Semua benda berlaku mesti ada sebab. Saya nak kongsikan progress studio saya. Last week saya ada bagi tahu di mana studio saya sepatutnya siap last week hari Jumaat. Tapi bila saya ask my interior designer, I tanya like, "Bro, just nak update. Boleh siap ke minggu ni?" Dan dia bagi tahu bahawa staff-staff dia jatuh sakit, which I have to understand sebab ramai juga orang jatuh sakit minggu lepas, bukan minggu lepas lah, bulan lepas kan. Disebabkan cuti, orang bergaul. Even saya pun baru recover daripada batuk saya. Kalau tidak, saya batuk tak henti-henti every day for the past a month. Anyway, tadi baru je habis discuss with my interior designer and he mentioned insyaAllah this Friday kita dah boleh operate as per normal. Semua benda dah akan diletakkan minggu ini, malam ni, esok dan Friday akan ready dah. Having said that, nak beritahu you guys, walaupun kita boleh plan hari apa, minggu apa, siap benda ni, bila barang sampai, tapi kadang-kadang ada sebabnya kenapa benda tu tak berlaku pada ketika yang kita plan. Because we could only plan, jadi atau tak jadi, Tuhan yang tentukan lah kan. Saya berharap once studio dah ready, mereka kat luar sana pun dah ready untuk ubah lifestyle diorang. I'll see you guys soon. Peace out.